Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Jana Kamar Zaman dalam berita Pahang Khamis 27 Januari 2022. Ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Riyaduddin Al-Mustafa Bilah Shah Ibni Armahum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Bilah menzahirkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Yang Mulia Putera Mahkota Abu Dhabi Sheikh Muhammad bin Zaid Anayan dan Kerajaan Emiriah Arab Bersatu atas sumbangan 1 juta vaksin COVID-19 kepada Malaysia. Seri Paduka Baginda turut menzahirkan penghargaan kepada Menteri Luar Negeri yang berhormat Datuk Seri Saifuddin Abdullah, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi yang berhormat Datuk Seri Dr. Abdul Hamba dan Menteri Kesihatan yang berhormat Khairi Jamaluddin atas pelaksanaan kerjasama di antara Kerajaan Malaysia dan UAE dalam menjayakan sumbangan bekalan vaksin berkenaan. Sumbangan bekalan kumpulan pertama ini tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA kemarin dan disambut Menteri Luar yang berhormat Datuk Seri Saifuddin Abdullah dalam upacara ringkas penyerahan yang disampaikan kuasa usaha sementara Kedutaan Besar UAE di Kuala Lumpur, Nauf Ibrahim Arashid al Arashid Al-Kuwaiti. Sumbangan ini jelas membuktikan persahabatan akrab dan hubungan dua hala yang kukuh antara kedua-dua negara dan semoga sumbangan ini akan membantu kerajaan menjayakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan dalam memerangi dan membendung penularan virus ini. Menjunjung titah Seri Paduka Baginda, Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara, Datuk Indra Ahmad Fadil Syamsuddin, turut telah menyampaikan ucapan terima kasih dan penghargaan baginda kepada Kuasa Usaha Sementara Kedutaan Besar UAE di Kuala Lumpur, Nauf Ibrahim Ali Arashid Al Al-Kuwaiti dan Duta Besar UAE ke Malaysia, Khalid Ghanim Muhammad Al-Ghaiz atas sumbangan ini. Sebelum ini, UAE juga telah menyumbang 20,000 unit kit ujian PCR dan tujuh tan sanitizer melalui Program Stok Peralatan Diplomatik Malaysia MDES bagi kegunaan kedutaan Malaysia di luar negara. Bakai melanjutkan pelajaran dalam bidang kejuruteraan mekanikal di Universiti Sungkyunkwan Korea pada bulan hadapan, Cik Winnie Anwar berterima kasih dengan sumbangan yang dihulurkan kerajaan negeri. Anak orang asli berasal dari Sungai Sui Kuantan ini menyifatkan keprihatinan yang amat berhormat Menteri Besar Pahang, meringankan beban terutamanya dari segi persediaan berkaitan pelajaran. Ah, saya sangat berterima kasih sebab sudi memberi bantuan kepada saya sebab nak uruskan persediaan banyak pakai duit kan. Jadi terima kasih sebab uruskan permohonan saya ini. Cik Winnie merupakan salah seorang daripada 20 orang penerima cek sumbangan kerajaan negeri bagi pelbagai tujuan termasuk bantuan pembelian komputer, rawatan pesakit, pengurusan pentadbiran JPKK, bantuan rumah terbakar dan sebagainya. Majlis ringkas penyampaian cek sumbangan tersebut telah disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Warus Diwan Ismail di Wisma Seri Pahang di sini hari ini. Bagi Puan Norliah Saruni, hanya ucapan terima kasih yang mampu disampaikan kepada seluruh pentadbiran kerajaan negeri yang sentiasa prihatin dengan nasib rakyat di negeri ini. Saya mewakili anak saya Nofariha Izati binti Bazli mengucapkan uh, ribuan terima kasih kepada kerajaan negeri Pahang dan terutama, terutama sekali kepada Datuk Seri kerana uh, memberi bantuan uh, membeli laptop kepada anak saya. Seorang lagi penerima yang merupakan penuntut di Universiti Teknologi Malaysia UTM Skudai, Cik Nordini Husna Nur Azman turut menyampaikan penghargaan kepada kerajaan negeri. Dia yang tinggal di Kuala Lumpur melanjutkan pelajaran dalam bidang accountant. Sedikit sebanyak ini dapat membantu saya untuk menjalankan pelajaran atas talian. So saya dapat membeli laptop baru. Ha, jadi saya sangat bersyukur dan um ribu, mengucapkan ribuan terima kasih kepada kerajaan negeri Pahang. Kerajaan Pahang menerusi Jabatan Agama Islam Pahang JAIP memperuntukkan lebih 1 juta ringgit bantuan kepada lebih 90 masjid dan surau yang terjejas banjir di negeri ini yang diperoleh melalui sumbangan daripada beberapa agensi termasuk Majlis Ugama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang Muhib dan Jabatan Agama Islam Pulau Pinang. Pengerusi jawatankuasa hal ehwal agama Islam dan pendidikan Negeri Pahang, Yang Berhormat Datuk Seri Said Ibrahim Said Ahmad berkata, bantuan tersebut akan diagihkan kepada semua masjid dan surau terlibat banjir secara berperingkat mengikut kawasan masing-masing. Jabatan Agama dah pergi buat siasatan, ternyata masjid-masjid yang terkesan ini telah mengakibatkan kerugian lebih 2 juta ringgit dan Alhamdulillah berkat kerjasama daripada semua pihak NGO, Kerajaan Negeri, Jabatan Agama, pihak masjid-masjid sendiri kita telah dapat membantu masjid-masjid ni ada yang telah dibaiki pun ada yang sedang dibaiki dan ada yang akan dibaiki insyaAllah Kerajaan Negeri sendiri telah berjaya mendapatkan sejumlah wangai itu hampir 1 juta. hampirlah lebih 1 juta dan ini akan diagihkan kepada masjid-masjid dan surau mengikut kerosakan dan kos yang apa dialami. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis penyerahan jubah dan imamah serta bantuan khas kerajaan negeri Pahang Darul Makmur di Dewan Kediaman rasmi Menteri Besar Pahang, Jalan Teluk Siksik, -Sik, Kuantan. Hadir sama ialah pengurusi jawatan kuasa kerajaan tempatan dan perumahan negeri Pahang yang berhormat Datuk Abdul Rahim Muda, Sahibus Samahah Mufti Pahang yang berhormat Datuk Seri Dr. Abdul Rahman Othman, Timbalan yang dipertua Dewan Negeri Pahang yang berhormat Datuk Seri Muhammad Jaafar dan pengarah jaib yang berhormat Datuk Dr. Haji Jikifli Haji Ali Al-Hafiz. Selain bantuan khas pasca banjir kepada masjid dan surau yang terjejas banjir, turut disampaikan ialah sumbangan pengurusan jenazah COVID-19 Negeri Pahang, sumbangan khas kepada pelaksana garis panduan hal ehwal Islam Negeri Pahang ketika pandemik COVID-19 serta penyerahan jubah dan imamah kepada pegawai agama Islam daerah. Pada sebelah pagi telah diadakan diskusi ilmiah dengan dua orang panel jemputan iaitu Sheikh Jamil Melhi Al-Rubadi dan Sheikh Mukhtar Hashim Jamil yang membincangkan pengurusan masjid dan surau di Pahang serta isu berkaitan akidah. Nasib peserta agropolitan di Pekan tidak akan diabaikan, malah kerajaan negeri bersama ECERDC akan terus memastikan segala usaha dan projek yang dirancang akan terus berjalan lancar serta meningkatkan pendapatan peserta. Pengerusi Jawatan Sains, Teknologi, Inovasi, Komunikasi dan Multimedia Negeri Pahang yang berhormat Datuk Haji Muhammad Fakhruddin Muhammad Arif yang juga Ahli Dewan Negeri Bebar berkata walaupun projek agropolitan ini akan dikomersialkan melibatkan syarikat induk yang dilantik namun ia tidak akan mengabaikan masa depan peserta katanya beliau terlibat dalam sesi taklimat projek Agropolitan Pekan oleh pihak ECEARDC di RPS Runcang di Pekan untuk mendapatkan kepastian dari pihak ECEARDC sendiri berkenaan pengkomersialan yang bakal dilaksanakan bagi menjawab kerisauan para peserta Agropolitan Justru so beliau difahamkan gaji minimum masih RM1,200 dan apabila dikomersialkan nanti, peserta yang terpilih akan mendapat bayaran gratuiti berjumlah RM700 sebulan melalui operasi syarikat induk yang baru selama setahun bermula 1 Mac 2022 ini. Beliau berkata matlamat utama semata-mata demi memastikan projek agropolitan terus maju dan dapat membantu peserta yang terlibat. Perkara ini juga telah disahkan oleh Pengurus Besar Bahagian Perniagaan Tani ECEARDC Encik Megat Syarizal Noisan ketika ditanya di hadapan semua peserta Agropolitan Runcang semalam. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Pahang kini bersiap sedia menghadapi sebarang insiden kebakaran hutan semasa musim kemarau. Pengarah JBPM Pahang yang Setia IR Dr Wan Muhammad Zaidi Wan Isa berkata, tiga daerah yang telah dikenal pasti sering berlaku kebakaran ialah di Kuantan, Pekan dan Rompin. Beliau berkata demikian selepas Majlis Perbarisan Tahunan tahun 2022 JBPM Pahang di Indramakota semalam. Tambah beliau lagi kawasan yang pernah ditelenggami banjir baru-baru ini turut meningkatkan lagi risiko kebakaran hutan lebih besar pada tahun ini. Menurut beliau lagi, pihaknya meminta orang ramai yang menjalankan aktiviti di hutan atau perokok untuk memadamkan terlebih dahulu putung rokok atau unggun api bagi mengelakkan berlakunya kebakaran. Tambah beliau lagi, pihaknya juga telah menjalankan Ops Tahun Baru Cina TBC di tiga lokasi iaitu di Genting Sempah, Temeloh dan Gambang bermula Isnin lepas. Baiklah, berita itu tadi mengakhiri Buletin Pahang pada hari ini. Jangan lupa subscribe Pahang Media di Facebook, Instagram, YouTube, Twitter dan TikTok untuk mendapatkan maklumat terkini di Pahang. Assalamualaikum.